PAS dan kemerdekaan. Mac 2020, Malaysia mencatatkan kes COVID-19 tertinggi di Asia Tenggara. Situasi semasa itu memerlukan tindakan drastik. Maka, bermulalah tindakan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP. Setiap hari telah menjadi kebiasaan. 73 kes, 95 kes, 277 kes dan hari ini berapa kes? Apabila kita meletakkan masalah ini, apa yang perlu kita lakukan? Apakah perasaan bila tahu jangkiti COVID-19? Bagaimana pula golongan yang berpendapatan rendah? Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Petugas barisan hadapan, guru-guru, peniaga dan rakyat Malaysia semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ezzel bin Ibrahim selaku pemangku naib yang dipertua PAS Kawasan Titi Wangsa bagi mewakili PAS Kawasan Titi Wangsa mengucapkan selamat menyambut Hari Merdeka yang ke-64. Malaysia prihatin. Merdeka, merdeka, merdeka. Allahu Akbar. Ayuh, kita mula kembali bangkit. Mulakan semangat baru, azam dan tekad. Bersatu hati kita jaga kita. Dengan Allah, kita memohon pertolongan. Lupakan perbezaan kita untuk mencapai yang lebih hebat. Bersama dan saling membantu. Agar semangat muhibbah berkekalan. Pertahankan agama. Pertahankan perpaduan. Pertahankan kemerdekaan. Dari PAS Kawasan Titi Wangsa.